بسم الله الرحمن الرحيم. Qala Musa majitum bihisya innallaha sayubtiruhu innallaha la yuslihu amalal mufsidin. Okey, apa yang saya nak buat? Kat belakang? Belakang tak sakit, tak perlu. Kat belakang tak sakit dah? Tak sakit dah, tak perlu. Tak perlu pula?
Okay. قال موسى ما جئتم بحسنه إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. الله اوكي يا ابويا هنا ابويا ادو لا لا اوكي بتاع كل مكان ادينسكي اسكي لي Okay, buka mata. Pegang sini.